lah. Itu masalah. Itu masalah pun ni. Aduhlah. Orang lain tak berani bunyi sebab geng-geng ni main puak. Tapi mudah je geng-geng ni main puak. Kita main psikologi. Kita main psikologi. Dah dua orang, tiga orang. Tok Ayah, Dogo, Cik Na. Tiga orang, putih seorang. Tak apa, kita main tarik tali. Kalau tiga orang nak kecek. Kita seorang nak kecek dengan tiga orang. Tak menang pun. Tak menang. Tapi tak apa. Main. Kita main tarik tali tu. Kita lepas. Dia ramai, kita lepas tali tu. Nampak? Apa naik kotak sorang kita tarik balik tadi tu. Kita kena sedik lah main lagu ni. Kita main tengok kuk ujung kita patuk. Faham tak? Ujung kita patuk. Jangan nanti bo. Kita main psikologi. Ini buat teh bo. Orang lama. Kedah buat teh public ada lagi ni. Public tahun 1950 ada lagi. Demo dalam lah ni tak lahir lagi. Ada dah public ni. Yo. Cepat. Ini lagu strawberry bo. Baik. Tak selesai lagi boh. Pasal ya silap kecek Pojak silap kecek. Bagai restoran no dok kita gitu. Nah. Okey, kita mancing lagi. Saya tak boleh bagi anak makan. Roti. Sawadikap. Kap. Hi everyone. Hi. Yeah. Welcome to my fishing park. Yeah. Okay. Yeah. Kolam pancing section 24. What are you doing here? Study or what? I come to working here three months only. Yes. 3 months. Yes. I am a mechanic repair crane. Alright. So today you want to fishing ya? Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Dekat toko mereka. Viral terjual 140,000 RZ. Okay, kakak ni yang beli ya. Okay, setahu aku kakak ni dia ni usahawan lah. Dia jual produk dia. Kalau setakat dia bayar 140,000 untuk RZ tu, dia mampu nak beli motor lain. Macam ni lah, nak beli R1 Cross. Okay, dekat toko mereka. Kalau mana antarabangsa. Assalamualaikum. Wahabi. Enak kan? Bagus bunyinya kan? Okay, Assalamualaikum guys. Itu depan saya tu. Tu sana Watson. Okay, depan ni Guardian. Okay, belakang sana tu 7-Eleven. Tepi dia sikit KK Supermart. Okay, situ ada farmasi Alpro. Sini, tengok depan ni ada farmasi Helpline. Masya Allah. Semua sebelah-sebelah. Cuba korang komen kat bawah. Kenapa diorang ni buka bisnes yang sama tapi kat sebelah-sebelah? Cuba komen kat bawah. Kenapa? Okay. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesiapa yang tak solat penuh, maka orang itu dikira fasik. Semua orang fasik di kalangan umat Nabi Muhammad, walaupun dia Islam, kalau Dajjal keluar, dia akan ikut Dajjal. Wal'iyazubillah. Ambil perhatian siap-siap. Unregistered NOS. Dia unregistered. Kalau unregistered ori ya. Ori motor daripada ni, daripada 2009 tu bik, tak kosek. Mana daripada kilai tu bik? Daripada kilai tu bik, tak kosek. Jadi kalau ikut daripada usia 2010 sehingga 2024 ni mungkin. Mungkin ada sikit-sikit kusam ke apa-apa tak. Jadi hak ni NOS putih. NOS putih. Ha, maksud NOS ni adalah new all stock. Yang mana dia barang ni semua barang koyak plastik kau daripada original kilat. Piston NOS putih. Ha, kecuali ni lah. Ha, ni asal. Body. Ha, body. Kau lain semua ha, body. Body dia tak boleh NOS. Pasalnya untuk tukar body ni dia kena ada orang kata kertas kerja. Ada spanner tu. Tu spanner ada. Ada. Okey. Ada ke tak? Kau kan yang ketuk tergamang ni. Yang ni luar dan dalam dah. Bukan kata luar saja, luar dan dalam. Master masuk pak-pak dalam. Barang gi apok, barang gafo. Wah, air dulu. Woi. Mana ni?
Unregistered NOS. Unregistered NOS. Unregistered NOS. Bang, bang, air bang. Bang, bang, air bang. Bang, air bang. Bang. Oh bang, air tu bang. Saya penat kerja abang ni bang. Amak abang, minta maaf lah bang. Hari ni ramai bang, bang. Sikit abang. Sikit lah. Naik apa ni bang? Air silap Bandung bang. Silap Bandung lah. Satu pinggit ni bang? Satu empat ringgit. Empat ringgit? Ya. Yeah. Habis abang kat sini buka rumah dia? Haa, buat penuh. Abang kat sini saya buka rumah. Kena dengan buku botol semalam. Salam. Bersama janji kau sentuh rasa percaya. Ini 13 minit. Kita go sekejap kita ni. Say Cik Nam 1.8 juta. Wuuu. Ya, ya, ya saya. Tahniah, tahniah Cik Nam. Tahniah, Cik Nam. Semoga murah rezeki tu Amor. Hei. Abang Nik pegang sponsor tahniah. Oh, lagi ah. Oi. What the? Terima kasih semua yang support Cina. Kena papa dua juga kau main eh. InsyaAllah, buat dah beg kuning ke? Sebab saya buat wifi dua. Buat dah beg kuning. Okey, insyaAllah. Tadi saya nak kata 20 orang. 20 orang saya nak bagi 1000 ke untuk yang tambahan. Untuk tambahan. Lagi kat kereta ya. Tambah jadi 30 orang lagi boleh. Saya nak tambah 1000 jadi 30 orang. 30 orang. Okey, apa Cik Na tak boleh nak tambah banyak. Sebab tadi sebelum Cik Na live, Cik Na minta dengan Allah, ya Allah, kalau habis semua stok hari ni. Ambil 13 minit. Kita go sekejap kita ni. Say Cik Na 1.8 juta. Wuuu. Ya. Okay, sekarang ni kereta Azia. Dalam ada baby nampak. Ni kata pecah. Okay. Okay, baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Cuci kan sama kena. Tak boleh. Buat lah. Sikit-sikit, mama kami. Mama kami. Sikit-sikit. Wait, wait. Sikit. Baik dah. Dah ambil tukul dah. Ha. Mantap eh. Sikit-sikit. Kau pintu rakyat tu. Kau masuk tangan tu. Nabi Muhammad ada minta nak tengok Tuhan. Tuhan ajak dia. Mari. Atas Jibril dipanggil Muhammad. Unregistered NOS. Unregistered NOS. Unregistered NOS. Dia unregistered kalau. Kalau kau nampak apa? Oi, kepada peminum-peminum ketum kat luar sana. Sudah-sudahlah minum ketum tu. Bawa-bawa lah bertaubat. Ha? Apa tak sayang dekat nyawa hampa ke? Ha? Apa tak sayang dekat orang hampa punya kehidupan? Dahlah minum campur dengan macam-macam. Ada yang campur buat batuk lah apa semua. Hampa kata minum sikit untuk kesihatan. Ni tak dah, hampa dah jadi ketagih lah ni ketum ni. Sampai bila? Duit habis. Ha? Masa depan hancur. Tuan ada perahu kan berada, dah jati pula, apa, balik daripada menjari pula, bawa pelan hitam pula, sanduk dan sakit, ambil hati daripada menjari sikit. Masuk saya dari satu. Oh, mari lah, sudah. Duduk. Apa tu, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Tuan, Mama, terima kasih banyak lah, Abang Tuan. Baik, baik. Baik lah, first time lah, makan. Ikan-ikan tu nak masak, masak. Itu gerak masalah itu ni. Mana ada swivel, tak potuh. Penantian itu aku dah tahu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cina, dalam masa berapa minit?
13 minit 1.8 juta sur. Alhamdulillah. Terima kasih. Asbab cik nak beli motor togo ni. Asbab. Asbab nak tolong togo tiba-tiba kena buat. Wah, ya. Yeah. Apa tu? Ah, Cik Rosas punya baju dah sampai. Wow. Wow, baju baru. Banyak ke? Banyak ke? Mari kita tengok. Okey. Ya. Yeah. Okey, okay, terima kasih bang. Okey. Ha, baju kita daripada Casey dah sampai dah. Baju baru, baju baru. Baju baru nanti kita pakai deh. Okey, so hari ni pun Cik Rosas pakai baju daripada Casey, kain pasir Casey. Ha, semuanya letuk-letuk. Semuanya cop. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Bila kita sebut rugi ni, bukan kita yang sebut. Bukan saya yang sebut. Tapi siapa yang sebut ni? Satu, dua, tiga, empat. Panas je, panas je. Ini lobster tak main-main ni, babe. Tak main-main ni lobster, babe. Oh. Simpan duit, korbankan. Okay. Baju, baju orang Nos. Ni Nos ni. No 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 no. Ha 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 ha